Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Datuk Yang Dipertua kerana memberikan guidance dengan izin untuk menjawab secara short and sweet. Dan terima kasih kepada Yang Berhormat Senator kerana memberikan saya bagi pihak bagi undang-undang untuk menjawab soalan pada pagi ini. Sebagaimana perangan saya mengenai penubuhan Suruhanjaya Siasatan Diraja RCI untuk mengkaji pengendalian perkara berkaitan dengan kes Kedaulatan Batu Putih, Bantuan Tengah dan Tubuh Selatan dalam Kamar Khas Dewan Rakyat pada 27 Februari 2024. Penubuhan RCI ini bertujuan dengan izin sebagai fact-finding mission bagi pihak kebawah duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda Tuanku Agong untuk membolehkan pelaksanaan siasatan lanjut yang terperinci secara bebas, telus dan profesional. Terdapat pelbagai kelebihan RCI yang dibentuk ini termasuklah dapat mengatasi menghadapi cabaran-cabaran yang dihadapi oleh pasukan petugas khas semakan undang-undang kes Kedaulatan Batu Putih, Bantuan Tengah dan Tubuh Selatan yang ditubuhkan oleh kerajaan sebelum ini. Hal ini kerana RCI mempunyai beberapa kuasa penting bagi memastikan siasatan dapat dilaksanakan secara menyeluruh dan efektif. Selanjutnya, terma rujukan RCI jelas membenarkannya kelebihan dan kuasa untuk melaksanakan siasatan secara lancar bagi memastikan kebenaran dalam isu ini dapat dicari. Antara terma rujukan RCI adalah mendapatkan penemuan keterangan-keterangan lanjut yang berkaitan, menyemak, mengkaji dan menyediakan pandangan jika mana-mana pihak yang berkaitan telah melanggar sebarang undang-undang, norma kerja atau perkelilingan pentadbiran dalam pelaksanaan tanggungjawab, menilai dan mengenal pasti dan mencadangkan syur berkenaan dengan tindakan perundangan dan bukan perundangan yang boleh diambil, dan menyediakan laporan yang mengandungi hasil kajian, analisa dan syur yang berkaitan untuk pertimbangan Jemaah Menteri. Kerajaan juga memberikan komitmen supaya laporan RCI ini dibentangkan di Parlimen kelak, insyaAllah. Untuk maklumat ahli Yang Berhormat, mesyuarat RCI yang pertama yang dipengerusikan oleh Yang Amat Berhormat, Yang Amat Berbahagia Tun Muhammad Raos bersama ahli-ahli RCI yang lain telah diadakan pada 19 Februari 2024 di Istana Negara. Berikutan itu, mesyuarat RCI bilangan 2 tahun 2024 pula diadakan pada 6 Mac 2024 di Johor Bahru semasa lawatan kerja RCI di Johor. Semasa sesi lawatan kerja tersebut, satu sesi mesyuarat juga telah diadakan dengan Kerajaan Negeri Johor bagi mendapat maklumat dan input berkaitan dengan perkara ini. Lawatan kerja tersebut juga melibatkan lawatan tapak ke kawasan pengairan Batu Putih, Bantuan Tengah, Tubuh Selatan melalui Abu Bakar Maritime Base. Selain itu, RCI juga memanggil beberapa agensi kerajaan untuk memberikan taklimat berkaitan dengan perkara yang telah berlaku seperti Jabatan Peguam Negara, Ketua Setiausaha Negara, Timbalan Ketua Setiausaha Kabinet, Kementerian Luar Negeri, Majlis Keselamatan Negara, Japan dan PHN. Pihak RCI akan memanggil lagi agensi kerajaan yang lain. Semasa RCI ini jalankan, insyaAllah setakat ini lebih kurang 20 hingga 30% dilaksanakan, dan insyaAllah selepas raya ini saya dimaklumkan beberapa individu-individu dan saksi berkaitan dengan kes ini akan dibawa. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Tambahan Datuk Tua, Datuk Menteri, dalam fikiran saya kesalahan ini adalah amat berat. Bolehkah Menteri memberitahu kepada Dewan ini apa implikasi kepada negara dan apa hukumannya kepada pesalah? Masih. Datuk Yang Dipertua, kalau kita rujuk kepada jawapan saya, sebenarnya RCI ini adalah dengan izin fact-finding mission. Sebab apa yang berlaku sebelum ini, kewujudan yang disebut sebagai special task force, terdapat beberapa cabaran seperti bila dipanggil tak datang, dokumen tak lengkap dan pelbagai cabaran, sebab kuasa daripada cabaran-cabaran yang dihadapi oleh PPK, iaitu task force yang diwujudkan, ialah kesukaran, kelewatan mendapat dokumen, kekurangan memberi input dan pandangan, beberapa saksi yang enggan hadir,
Sebab task force ni dia tidak ada gigitan, dan RCI ni adalah di bawah undang-undang bertulis, iaitu satu akta khas. Dan dalam akta ni yang berhormat senator, dia lebih kepada issue of the commission, ataupun kita katakan dalam punca kuasa yang paling pertama, yang paling penting ialah apakah sebenarnya tugas, iaitu mencari fact finding mission. Seperti jawapan saya, akan dibentangkan di kabinet, dan kemudian seterusnya dicarikan apakah sebenarnya langkah seterus, barulah ia akan dibentangkan kepada Yang di-Pertuan Agong secara menyeluruh. Itu pertama. Keduanya ialah nak bercakap tentang hukuman, bukan bab RCI, dia tak boleh menghukum. Dia hanya ada kuasa menghukum kalau kuasa tu memanggil orang tak nak datang, itu dia boleh hukum. Sebab ikut undang-undang yang diberi dalam kuasa RCI ini ialah penghinaan bila dipanggil ada satu kesalahan jenayah di bawah Seksyen 13. Dan bila dikatakan penghinaan itu, maksud dia ialah apa-apa perbuatan yang tidak menghati, atau apa-apa celaan, ataupun apa-apa ancaman terhadap mana-mana perusahaan jaya RCI, ataupun apa-apa perbuatan yang tidak menghormati. Ini sebenarnya kita lihat sebagai hukuman yang hanya ada bila dipanggil tak datang, boleh dikenakan hukuman dan tindakan. Tetapi hasil penemuan ni dibentangkan pada kabinet, dan kabinetlah yang akan menentukan hasil hukuman jika perlu, dan kemudian dibentangkan kepada Yang Tuan Agong. Komitmen daripada Kerajaan Madani selepas proses ni, kita nak bentang pada parlimen supaya Dewan Rakyat dan Dewan Negara dapat melihat sebenarnya apa yang telah berlaku, dan kenapakah perkara ini boleh berlaku, dan apakah sepatutnya dijalankan supaya jangan lagi perkara ini berulang. Itu saja Datuk Yang di-Pertua. Terima kasih. Soalan tambahan? Buat singkat ya. Okay. Terima kasih Datuk Yang di-Pertua. Terima kasih Menteri, penerangan yang diberikan. Soalan saya ialah, selain daripada pembentukan Suruhanjaya Siasatan Diraja Batu Putih, apakah usaha kerajaan terkini memastikan insiden kehilangan kedaulatan sebegini tidak berulang sekali lagi? Terima kasih. Terima kasih Yang Mak Senator. Sebenarnya Datuk Yang di-Pertua, sebenarnya dalam masalah kehilangan dalam kes Pulau Batu Putih itu ialah rayuan telah ditarik balik, dan ditarik balik semasa kes belum lagi, ataupun kes tu masih dalam proses pendengaran. Itu sebab bagi secara amalan kerajaan ataupun amalan kita sebagai manusia biasa, kalau rayuan dilaksana, kita mesti nak selesaikan, kecuali kalau ada penyelesaian kan. That should be dengan izin Datuk Yang di-Pertua sebagai seorang peguam itu terkenal, settlement selalu dicapai kalau adanya penyelesaian. Dan mungkin orang akan tarik withdraw sebab adanya penyelesaian kononnya. Tapi dalam kes ni, yang menjadi sangat-sangat aneh ialah yang kita hilang ialah satu boundary Batu Putih yang belong kepada kita. Dan bila bercakap tentang isu territory, sebenarnya peranan bukan hanya kepada kerajaan. Kita tak boleh lupa kepada kuasa kerajaan negeri, terutama sekali Duli Yang Maha Mulia Sultan. Mana-mana negeri sekalipun, isu boundary ialah isu kepada Duli Yang Maha Mulia Tuanku. Di bawah kita ada perlembagaan kita, kita ada concurrent list, federal list dan state list. Jadi maksudnya ialah kemungkinan siapa yang bersalah, macam mana perkara ini berlaku. Jadi sebelum kita menuduh, kita perlu mendapat semua maklumat, dan mereka yang dipanggil wajib hadir memberikan yang terbaik maklumat supaya kita dapat tengok apa sebenarnya telah berlaku, bagaimana kemungkinan kita boleh cuba mengharap supaya perkara ini tidak diulang lagi. Itu sebabnya saya sebut dalam jawapan saya, yang paling utama penekanan daripada akta RCI ini ialah a fact finding mission. Itu sebenarnya kita tak nak tuduh lagi, kita kena bagi orang peluang membela diri, memberikan sebenarnya maklumat. Sebab dalam RCI ni Datuk Yang di-Pertua, tak boleh tipu, tak boleh lari, tak boleh kata tiba-tiba ingat lepas tu lupa, lepas tu lupa, lepas tu ingat, tak boleh lah. Ini sebenarnya. Terima kasih Datuk Yang di-Pertua.